Okay. So, okay, first one. Okay, we have 6.1A. So, describe uniform circular motion. Okay, circular motion basically is defined as a motion in a circle at a constant speed. Okay, so maksudnya any motion, any object that is moving in circular path dalam keadaan constant velocity, so kita panggil dia sebagai uniform circular motion. Okay, so under uniform circular motion situation dia, the magnitude of the velocity will remain constant. Okay, so maksudnya V awak dekat mana-mana, contoh kat bawah ni kan kita ada circle kan. So contoh dekat point ini, dekat point ini, dekat point ini, dekat point ini, dekat mana-mana lah as long as you are within the circle, okay, circular path, awak punya magnitude velocity, iaitu value velocity awak adalah sentiasa sama. So contoh dekat sini 5 meter per second, dekat sini pun akan 5 meter per second, 5 meter per second, 5 meter per second, 5 meter per second, kat sini pun 5 meter per second. Tetapi awak punya direction, kalau awak tengok dekat point ini, direction awak ke kanan kan? Yes, any question ke? Ada question ke? Tak ada. Okay. Sekejap eh. Okay, so kalau nampak at first position ni, velocity kita ke kanan. Okay, dekat bawah ni pula, velocity kita ke bawah macam tu. Okay, ni direction of velocity yang dah dilukis. Okay, so if you look at the direction, it keeps changing. Okay, so contoh awak dekat sini, awak punya direction velocity awak mesti ke sini. Okay, ni adalah velocity. So kalau dekat point sini, awak punya velocity mesti macam ni. Okay, so nampak tak? The direction of the velocity will keep changing as you're moving in a circular path. Okay, so tapi dari segi magnitude, dia sama. Cuma daripada segi direction, dia akan continuously changing. Okay, so itu adalah characteristic of velocity apabila awak bergerak di dalam circular motion. Magnitude sama tetapi direction berbeza-beza. Okay, lepas tu dia ada kat sini. Acceleration is defined as the rate change of velocity. Ni awak dah tahulah kan, A is equal to V over T. Okay, the change of velocity over the change of t lah. Okay, in case of circular motion, velocity is constant. Okay, but the direction is constantly changing. So velocity is always direction of the velocity is always tangent to the circle lah. Okay, so kalau contoh soalan minta awak lukis what is the direction of linear velocity ataupun velocity lah. Okay, so maksudnya awak kena tahu direction of velocity awak mestilah tangent to the circle. So contoh you ada point kat sini, direction velocity awak mestilah tangent to the circle. Okay, so kat sini pun sama, tangent to the circle. So maksudnya you kena tahulah direction of velocity you tu macam mana. Okay, so dia mestilah tangent. Okay, so lepas tu, okay, therefore object in a circular motion is continuously accelerating. Okay, so since walaupun dia punya magnitude velocity dia sama, tapi oleh kerana dia keep changing dia punya direction, so maksudnya dari segi velocity tu dia ada perubahan. Kejap plus 5, kejap minus 5, kejap plus 5, kejap minus 5. Macam itulah contohnya. Okay, so since there is a changing in velocity, so maksudnya objek awak, okay, akan ada acceleration lah. Walaupun magnitude sama, tapi since you are changing the direction of the velocity, so mungkin dekat point ni dia ada positif 5. Mungkin dekat sini dia negatif 5. Mungkin dekat sini positif 5. Dekat sini negatif 5. Okay. So bila kita ada perubahan dari segi value velocity, so automatically kita akan ada acceleration. Because formula acceleration adalah the change of velocity bahagi dengan time. Okay. So ingat, magnitude tak berubah tetapi dia punya direction berubah. So sebab tu kita akan ada acceleration. So itu yang nak disampaikan dekat sini lah, acceleration tu. Okay. So the object, okay, any continuously accelerating tu sebab tu lah. Okay, sebab kita ada velocity yang berubah-ubah dia punya direction. Kalau velocity awak tu, magnitude sama, direction sama, meaning that you have a constant velocity. So bila constant velocity, you have no acceleration. But in our case, we have same magnitude but direction kita berubah-ubah. So maksudnya we have changing in terms of velocity. So when there is a changing in velocity, so meaning that we have acceleration. Okay, so an object in circular motion is continuously accelerating even when the speed remain constant. So yang ni remain constant ni dia nak merujuk kepada magnitude of the speed lah. Okay, contoh saya cakap tadi, semua point kita akan ada 5 meter per second, 5 meter per second, 5 meter per second. Tapi dia akan berubah-ubah sign. Okay, so antara situation yang menggambarkan circular motion yang awak boleh tahulah antaranya, the first one ni, a ball at the end of a string revolving around one head. Okay, so contoh kalau pernah tengoklah badut ke apa, okay, kan dia selalu pakai topi, yang dekat topi dia tu dia ada ikat satu benang, and then dekat benang tu dia ada bola. Lepas tu nanti dia putarkan kepala dia,
Okay, dia putarkan kepala dia macam circle macam tu. So nanti this ball dia akan bergerak dalam circular motion lah. Okay, so itu antara contoh circular motion punya situation. Okay, lagi satu, circular motion of the moon about the earth. Okay, so contoh awak ada bumi. Okay, lepas tu kan kita ada bulan. So bulan ni mengelilingi bumi kita. So dia dalam bentuk circular motion lah macam tu. Okay, so lepas tu you have a car travelling around a U-turn. Okay, ataupun you ada roundabout. Okay, lepas tu you ada kereta. Okay, and then this is a car contohnya. Okay, ada kereta lah dekat situ. And then this car is moving in a circular motion. Okay, so ini pun antara situation circular motion. Last kali, part of the motion of a roller coaster. Kalau perasan roller coaster, dia ada satu track yang track dia macam ni. Okay, so dia akan ada satu track yang macam 360 degree punya lap. Okay, so dekat situ pun kita boleh apply konsep circular motion. Okay, so macam mana kita nak apply tu nanti kita tengok kat bawah. Okay, so ni antara situation-situation lah. Okay, lepas tu kat bawah ni adalah antara terms-terms ataupun simbol-simbol baru yang awak kena familiarkan. Okay, sebab kita tajuk baru kan. Okay, so dalam linear motion kita ada displacement iaitu S. Okay, tapi dalam circular motion kita panggil dia sebagai angular displacement ataupun simbol dia adalah theta. Okay, so kalau based on this circle, awak punya displacement yang itu S tu adalah dekat sini. S awak adalah dekat sini and then theta awak adalah dekat sini. Okay, the angle, the length between your system. Contoh sistem kita kat sini lah yang objek bulatan tu, kita punya objek. Okay, and the distance between the object yang mengalami circular motion tu dengan center of the circle, kita definekan dia sebagai radius of the circular path. Okay, R. Okay, so to describe circular motion, we use angle instead of distance lah. Okay, instead of S, kita akan guna theta. Okay, tetapi untuk kita relatekan di antara linear motion dan juga circular motion, kita akan menggunakan satu equation yang ini, iaitu displacement is equal to radius darab dengan angular displacement. Okay, so ini adalah macam mana awak nak kaitkan linear motion dengan circular motion. Contoh dia bagi awak theta, dia suruh awak cari displacement. So you bolehlah guna equation ini. Okay, so lepas tu unit yang penting. Okay, unit untuk angular displacement, kita panggil dia satu sebagai revolution. Revolution ni maksudnya one rotation. Okay, so kalau awak nampak perkataan one revolution, so maksudnya you need to understand that is referring to one full rotation of the circular path. Contoh awak ada objek kan? So you, objek you tu berpusing secara lengkap satu putaran. Macam ni. Okay, so itu adalah one revolution. Okay, ataupun nama lain dia one rotation. Okay, so one revolution is also equal to 360 degree lah, ni matematik biasa kan. Satu circle tu kita ada 360 darjah. And then 360 darjah is also equal to 2 pi radian. Okay, so unit conversion juga penting. So saya ada highlightkan kat sini unit conversion. So untuk awak convertkan daripada radian kepada degree, so ini biasalah kan, dah jumpa masa SPM. So darab dengan 180 bagi pi. Tapi kalau daripada degree nak ke radian, so you need to darab dengan pi over 180. Ni just revision saja. Okay, sebab apa? Sebab unit dia tu nanti dia akan tukar-tukar. Dia saja nak tukar-tukar, dia nak suruh awak tukar kepada unit yang dia nak. Macam tu. Tapi kebiasaannya kita akan guna radian lah untuk theta. Okay, tapi boleh juga soalan minta theta awak dalam bentuk angle. So you kena tahu macam mana nak convertkan daripada angle ke radian ataupun radian ke angle macam mana. Okay. And next we have angular velocity. Okay, so dalam linear motion kita ada velocity sahaja yang simbol dia V. Okay, tapi dalam circular motion kita panggil dia sebagai angular velocity. And the symbol for angular velocity will be omega. Okay, ini adalah simbol dia. Tadi angular displacement simbol kita adalah theta, angle. Okay, angular velocity simbol kita adalah omega. Okay, so macam mana kita nak tentukan direction of omega adalah dengan menggunakan right hand grip, right hand rule. Okay, so your fingers, okay, all the four fingers will pointing towards the direction of your rotation. Okay, so you kena tahulah direction rotation you ke mana, ke sini ke, ke belakang ke. Okay, and your fingers must pointing in that way. And then your thumb, iaitu ibu jari awak, akan bagi awak direction berkenaan dengan awak punya angular velocity. So that is how you determine the direction of angular velocity lah by using right hand grip lah basically. Okay. Alright. So formula untuk angular velocity. Macam kita ada velocity biasa. Okay, linear velocity is equal to displacement over time.
Tapi sekarang kita ada angular velocity. So maksudnya untuk dapatkan angular velocity mestilah angular displacement bahagi dengan time. Ha, macam tu. Dia lebih kurang saja, cuma simbol dia sekarang berbeza. Okay. So jadilah formula macam bawah ni. Okay. Omega is equal to the change of angular displacement bahagi the change of time. So dapatlah awak punya angular velocity. Okay. Konsep yang sama saja dengan linear motion, cuma kita gunakan simbol yang berbeza. Okay. So lagi satu saya nak tambah sikit. Ada dua equation. Okay. Omega is also equal to 2 pi over period. Dan juga sama juga dengan 2 pi darab frequency. Okay, ini adalah additional equation untuk omega lah. Sebab kadang-kadang dia bagi awak period, dia suruh awak cari omega. So bolehlah guna equation 2 ni. Okay, dan equation 2 ni pun saya rasa awak dah biasa guna masa SPM. Okay, so omega is equal to 2 pi over T ataupun 2 pi F. Okay, so maksudnya kalau contoh dia bagi awak frequency, nak cari omega, so gunalah equation yang ada frequency. Kalau dia bagi awak angular displacement, nak cari omega, so gunalah formula yang ada angular displacement. Okay. So period pula. Okay. Period is defined as the time taken to complete one revolution. So meaning that awak ada circular motion. Berapakah masa yang awak ambil untuk awak lengkapkan satu putaran? Itu adalah period. So the time taken for you to complete one revolution, one rotation. Tu berapa lama. Okay. So untuk kita kira time ataupun period, dia datang daripada formula omega is equal to displacement over T. So since kita nak study berkenaan dengan one revolution, so satu complete rotation. So satu complete rotation, bulatan lah kan. So angle awak adalah bersamaan 360 degree. Ataupun dari segi radian dia adalah 2 pi radian. Okay. So maksudnya 2 pi bahagi dengan time. So time dekat sini lah yang membawa maksud kepada berapa lama masa awak ambil untuk awak completekan satu rotation lengkap. Itu yang dimaksudkan dengan period. Okay, your time taken for you to complete one rotation. Okay, and okay, sorry. Angular velocity, unit dia adalah radian per second. Okay, macam velocity biasa, kita ada meter per second kan? Okay, tapi sekarang kita adalah circular motion. Okay, kita melibatkan pergerakan yang bulatan, macam bulatan. So sekarang lebih kurang je unit dia. Cumanya meter ni kita tukarkan dia kepada rad. Per second still sama. Ha, macam tu. Okay. So cantik contoh lepas ni awak akan ada angular acceleration lah contohnya. Kalau acceleration, kita ada ms negatif 2 kan. So kalau angular acceleration, simbol dia adalah alpha. Yang ini kita akan belajar dalam chapter 6 tak silap saya. Okay. So nanti dia akan jadi rad per second square. Yang per second square tu sama. Yang berubah hanyalah meter dan juga radian. Itu saja. Okay. And period, unit dia samalah, is a second. Okay. Frequency pula refer to kepada number of revolution that you can complete within 1 second. So dalam masa 1 saat, berapa banyak pusingan yang awak mampu buat. Okay, itu akan bagi awak, itu akan give you information berkenaan dengan frequency lah. Okay, so frequency formula dia 1 over period. Okay, this is frequency punya equation. Okay, alright. Tadi kita ada angular velocity. Okay, so sekarang kita ada linear velocity. Okay, linear velocity ni simbol dia V. Okay, simbol dia V. Angular velocity, simbol dia omega. Itu the differences lah. Okay. Okay, for your information, linear velocity, nama lain bagi linear velocity adalah tangential velocity. Okay. Sebab apa dia tangential? Sebab it's always tangent to your circular path. Sebab tu kita panggil dia, nama lain dia adalah tangential velocity. Iaitu dia sentiasa tangent to your circular path lah macam ni. Direction of V kat sini kan tangent to your circular path. Yang ini pun tangent to your circular path. So contoh kalau dekat sini, mestilah tangent to your circular path. Okay. Maksud tangent dia adalah 90 degree from your radius. Macam ni. Okay. So itu adalah tangent lah yang dimaksudkan daripada radius ke direction of your velocity mestilah 90 degree. Okay. So nama lain untuk linear velocity kita panggil dia sebagai tangential velocity and the direction is always tangent to your circular path. Ni, it directed tangentially to your circular path and always perpendicular 90 degree, okay, to the radius of the circular path. So ini dia punya direction ni constant tau. So you memang kena ingat sebab konsep ni dia akan tanya dalam UPS. Dia mungkin akan tanya, what is the direction of linear velocity in circular motion? So awak kena ingat lah. Okay, linear velocity, direction dia sentiasa tangent daripada kita punya circular path ataupun direction dia adalah 90 degree from our radius. Okay, dia ada dua statement lah awak boleh cakap. Satu, tangent
to the circular path ataupun perpendicular to our circular path punya radius. Ha, macam tu. Okay, dia ada dua statement lah. Dia punya direction. Dan you boleh highlight kan. The magnitude of the linear velocity of an object of circular motion is constant but direction is continually changing. Ha, macam saya terangkan kat atas tadi. Dia punya magnitude maksudnya dari segi value dia sentiasa sama, iaitu contoh kat sini 5. Kat sini pun akan 5. Kat sini pun akan 5 meter per second. Tapi dari segi direction awak nampak tak? Dekat point ini dia direction dia ke atas. Dekat point ini yang ini bawah ni direction dia ke kanan. So maksudnya in term of plus minus sign tu dia sentiasa berubah-ubah. Okay. Tapi dari segi value dia sama. Okay. Itu konsep yang penting lah. Okay. Magnitude sama but direction continuously changing. Direction continuously changing but in term of magnitude it's always constant value. Alright. Okay. So relationship between linear velocity and angular velocity. Angular velocity. So tadi S kita ada relationship dia dengan theta, iaitu S is equal to R theta daripada atas tadi. Okay, daripada sini S is equal to R theta. Okay, so untuk kita kaitkan pula dengan velocity, so dS over dt is equal to R d theta over dt. Okay, so kalau kita nampak kat sini dS over dt adalah formula untuk velocity, theta over t adalah formula untuk omega. So jadilah formula dia macam ni. Okay. So basically sama je S is equal to R theta. Kalau velocity V is equal to R omega. Yang penting kedua-dua ni adalah refer kepada displacement. Yang ini linear punya form, yang ini circular punya form. So linear displacement, circular ataupun angular displacement. Linear velocity, angular velocity. Dia dikaitkan dengan R sahaja. Okay. Relationship dia. Okay. So jelas tak setakat ni? Any question? Okay ke? Okay tak? Okay. Okay. So kalau ada soalan terus tanya Okay. So next. Okay. We have. This is unit conversion lah. Okay. Kita nak biasakan awak dengan unit conversion. Okay. So radian measured can be expressed as multiple as decimals. Okay. So contoh. Kalau 0 degree, so 0 radian lah. Okay, 90 degree, awak kena ingat dia adalah pi over 2 radian. Okay, which is dalam segi, dari segi pointnya is also equal to 1.57. Okay, so ni tak ada masalah. Saya rasa boleh tekan kalkulator je kan. You tekan pi, keluarlah 3.14. Okay, tapi yang penting yang dua kolom ni. You kena ingat lah. Okay, sebab ini awak akan guna sampai chapter 10 kot. Okay, formula-formula radian dengan degree ni. Kita akan guna sampai chapter 10. So maksudnya 90 degree sama dekat pi over 2, 180 is equal to pi, 270 is equal to 3 pi over 2 and 360 degree is equal to 2 pi. Okay, so dua kolom utama ni, dua kolom depan tu penting lah. Okay, kita akan guna dia sampai chapter 10. Yang belakang ni just tekan kalkulator je dah keluar dah saya rasa yang poin-poin ni, tak payah ingat. Okay, so one revolution unit conversion is equal to 360 degree which is also equal to 2 pi radian. Okay, so now I want you to convert 3 radian kepada degree. Macam mana? Kepada degree. Tadi saya dah ajar dah. Kita kena buat apa? Darab pi per 180. Darab pi per 180 ke 180 bahagi pi? 180 per pi. Yes. 180 bahagi pi. Okay. Barulah kita dapat jawapan dalam degree. Saya cuba kira dapat berapa ni? Satu tujuh satu point lapan sembilan ke? Betul tak? Betul. Satu tujuh satu point lapan sembilan. So that is how you change daripada radian ke degree. So ingat keyword dia nak degree. So maksudnya degree lah dekat atas. Macam itulah. So kalau keyword dia radian, so maksudnya pi yang dekat atas. So contoh 3 degree darab pi over 180. Itu cara saya nak mengingat lah. Okay, so kalau kita tengok 2 radian, so maksudnya pi tu mesti ke atas. Kalau 2 degree, 180 degree tu dekat atas. Okay. Okay. So yang ni dapat berapa? Is it 0.052 rad? Yes. Okay, good. Okay, so that is how lah you change your ingat. So daripada degree nak ke rad. So degree nak ke rad pi over 180 darab. Okay, so radian nak ke degree 180
bahagi dengan pi. Macam tu je. Okay. Alright, settle. Okay, so convert each of the angle to degrees and revolution. Okay, so daripada radian nak ke degrees macam saya tunjuk tadi lah. Okay, awak tekan je calculator darab dengan 180 degree bahagi pi. Okay, tapi daripada radian nak ke revolution, you kena bahagi dengan 2 pi because 1 revolution is equal to 2 pi. Okay, so maksudnya satu rotation penuh sama dengan 2 pi. Okay, so maksudnya kalau untuk kita cari 4 per 2, pi per 4 ni berapa revolution? So maksudnya you need to divide it by 2 pi lah. Okay, so maksudnya jawapan yang bawah ni you semua bahagi dengan 2 pi. So boleh isi tempat kosong sendiri. Okay, so nanti saya bagi jawapan final answer lah. Okay, so you try. Okay, untuk daripada radian ke degree darab dengan 180 bagi pi. So equation dah bagi kat sini, warna purple ni. Okay, daripada radian nak ke revolution. So you bahagi dengan 2 pi because 1 revolution is equal to 2 pi. Okay, so maksudnya kalau pi mestilah berapa revolution? Separuh revolution lah macam tu. Okay, so ingat macam tu lah. So yang ini 1 revolution. Ni 1. Okay, yang ini dia akan jadi 0.5 revolution. So yang lain tu you boleh tekan calculator. Maksudnya pi per 4 bahagi dengan 2 pi. So dapatlah jawapan dekat sini. Okay, kat sini semua bahagi dengan 2 pi. Okay, so kira sendiri eh. Alright. So, settle yang itu. Okay. Okay, so now we have centripetal force. Okay, so dalam linear motion. Okay, dalam linear motion, konsep yang awak akan guna dalam ni adalah lebih kurang sama je. Okay, so contoh linear motion. Okay, linear system lah. Okay, so saya ada gambar macam ni. You ada box. Okay, and box tu dia ada tension ke kanan and then it's moving on a rough surface to the right. So, maksudnya awak punya friction akan ke kiri lah. Okay. So dari segi motion, Newton's law, okay, summation of F in terms of X component is equal to MA. Sebab apa? Sebab kita ada motion dalam X component. Okay, so maksudnya nanti equation kita akan jadi T minus F is equal to MA. Okay, so ingat ini adalah konsep linear motion. Okay, iaitu acceleration awak dalam bentuk linear acceleration lah, iaitu MS negative 2. Okay, tetapi untuk circular motion, konsep yang sama kita akan guna, cuma kita akan menggunakan simbol yang berbeza. Okay, so dalam circular motion, okay, kita ada satu acceleration yang kita panggil dia sebagai centripetal acceleration ataupun radial acceleration. So tadi dalam equation atas tu kita ada acceleration juga, tapi yang ini adalah linear acceleration. Okay, so untuk circular motion, acceleration kita panggil dia sebagai centripetal acceleration ataupun radial acceleration. Okay, acceleration of an object moving in circular path whose direction is towards the center of the circular path and whose magnitude is equal to the square of the speed divided by the radius. Okay, so ini adalah definition dia. Okay, dia nak cakap kat sini untuk objek yang bergerak di dalam satu circle, awak punya direction of acceleration is always pointing towards the center of the circular path. So maksudnya senanglah. Acceleration kita bukan macam dalam linear motion. Linear motion acceleration boleh jadi kiri, kanan, atas, bawah. Tapi dalam circular motion, acceleration kita satu direction je, iaitu pointing towards the center. So macam ni lah. Contoh kalau objek awak dekat sini, so maksudnya acceleration kita this direction, ke center. So contoh kalau objek kita dekat sini, so kita punya acceleration adalah towards the center. So sama juga kalau dekat sini, kita punya acceleration pun akan towards the center, straight. Okay, so kalau dekat sini pun, objek kita, acceleration kita akan kat sini. Itu adalah konsep acceleration dalam circular motion. And then, dia punya formula adalah V square over R or it's also equal to R omega square. V tu refer kepada linear velocity, iaitu unit dia MS negative 1. R will be the radius of the circular motion tu lah, berapa jauh di antara objek dan juga center of dia punya circle tu, yang ini contohnya. Okay. So omega adalah angular velocity. Okay, yang unit dia adalah rad per second. So maksudnya kalau dalam soalan bagi awak formula, bagi awak value dalam velocity linear, so ini adalah equation yang awak kena guna. Tapi kalau dalam soalan dia minta centripetal acceleration dan dia bagi value angular velocity, so maksudnya inilah yang awak kena guna equation dia. You can use any equation of these two. Okay, it all based on the information that is provided from your question lah. So kalau daripada question ada V, so gunalah formula yang ada V. Kalau daripada question ada omega, so you use formula yang ada omega untuk cari
centripetal acceleration. Okay? So ingat, direction centripetal acceleration senang saja, iaitu it's always pointing towards the center wherever you go as long as you are in the circular path punya motion. Okay? So direction dia pointing towards the center and perpendicular to the linear velocity. So tadi nampak tak linear velocity dia dah bagi dah direction dia tu. Okay, yang V tu. Yang ini. Okay, ni adalah linear velocity. Okay. So our acceleration adalah 90 degree from our linear velocity. So ini yang dimaksudkan dekat situ lah. Okay. So maksudnya dalam segi soalan UPS, dia boleh bagi you dua-dua statement ni. And then dia suruh pilih mana yang betul. So maksudnya dua-dua ni betul lah. Okay. Sama ada it's pointing toward the center ataupun dia adalah 90 degree daripada kita punya linear velocity. So dia ada dua statement about direction. Tapi sebenarnya direction dia sama. Cuma dia reference point dia lain. Yang atas ni reference point dia adalah center. Yang ini reference point dia adalah linear velocity. Okay. So itu yang you kena faham lah. Okay. Alright. So, saya rasa simple je acceleration. Okay. Ha. Lepas tu, bila dah ada acceleration, dia ada juga centripetal force. Okay. According to Newton's second law. Newton's second law adalah F is equal to ma. Okay. So, an object that is accelerating must have net force acting on it. So, maksudnya, bila satu-satu objek tu ada pergerakan, confirm Newton kata akan ada force acting on dia. Okay, so betul lah kan? So kalau tak ada force acting on anything, anything tu tak akan bergerak, betul tak? So bila dia tak bergerak, maksudnya there is no change in velocity. So bila tak ada change in velocity, maksudnya dia kosong lah dari segi acceleration. So bila you nampak objek you accelerate, so confirm dia akan ada external force. Okay, so therefore, an object moving in circle must have a force applied to it to keep it moving in that circle. So that is the net force is necessary to give it centripetal acceleration. Okay. So apa yang nak cakap kat sini, Newton punya statement dah ni, okay. Newton punya idea. Okay. So dia kata satu-satu objek tu bergerak dalam satu bulatan, mesti ada force yang membolehkan objek tersebut bergerak di dalam satu bulatan. Itu yang Newton kata. Okay. Dia kata, so mesti ada something yang hold the object so the object can move in a circular motion. Okay. Apa benda tu? Itu adalah centripetal force. Centripetal force ni lah yang membolehkan satu-satu objek untuk bergerak di dalam satu bulatan. Okay, tapi you kena ingat, centripetal force ni bukan satu force yang baru. Okay, dia hanyalah force ataupun representation of a force yang boleh macam-macam force jadi kat dia. Nanti kita tengok macam mana. Okay, so contoh daripada linear motion kita ada equation ni kan. F is equal to ma. Okay, tapi untuk centripetal, untuk circular motion, kita ada equation F centripetal is equal to M centripetal acceleration. So ini adalah equation yang kita akan guna untuk circular motion. Kita dah tak guna yang macam ni. Tapi konsep kita akan guna F equal to MA. Cumanya kita ada simbol yang barulah. FC is equal to MAC. So MAC ni you boleh masukkan formula dia tadi, iaitu MV, V square over R ni adalah formula A kan tadi. A, acceleration lah ni. V square over R. Okay, so you masukkan, so dapatlah formula mv square over r ataupun mr omega square. Okay, so itu adalah cara untuk kita gunakan formula, alamak hilang pula, formula untuk centripetal acceleration. Mv square, okay, over r. Okay, so dia ada dua formula lah. Okay, centripetal force is defined as force required to maintain the body in a circular path. So meaning, kalau tak ada centripetal force ni, objek awak takkan mampu berputar dalam satu bulatan. Okey, contoh eh. Apa yang dimaksudkan centripetal force ni? Okey, dia kata kat sini centripetal force is not a new kind of force. Okey, the term centripetal is only describe the direction of the net force that is directed to the center of the circle. Okey, contoh. You ada satu pendulum. Okey, you ada pendulum lah. Tali and then you ada ball dekat sini. And then this ball, you rotatekan dia dalam circular motion. Okay, so sekarang ni, okay, you rasa apa yang memboleh, force apa yang membolehkan bola lah, contohlah bola, bola ni bergerak di dalam satu bulatan. Apa yang membuatkan dia boleh bergerak dalam satu bulatan? You rasa apa? Is it because of friction ke mass ke normal? Rasanya apa? Kita ada tali kat situ. Tension. Yes, tension lah kan. Kalau tak ada tension tu, bola tu tak akan jadi lah sekula macam tu. Okay, so maksudnya dekat sini, tension kita ni lah yang dimaksudkan dengan centripetal force. Okay, centripetal force is not a new force.
dia adalah force yang membolehkan awak untuk bergerak dalam satu bulatan. Itu yang kita panggil centripetal force. So it could be tension, it could be friction, it could be normal weight, semua tu boleh. Okay, yang penting dia bukan satu force yang barulah. Okay, dia hanyalah term yang kita gunakan untuk kita refer. Force apa yang membolehkan satu-satu objek tu berputar dalam satu circle. Macam itulah. Okay, so itu yang dimaksud dengan centripetal force. It's not a new force, it's just a term, okay, that we use to describe a force that can make a certain object moving in circular motion. Okay, macam itulah. Itulah the idea of centripetal force. Okay, alright. Lagi contoh apa eh, kalau saya nak awak nampak, sekejap saya tengok. Dia banyak dekat tutorial ni. Okay. Satu lagi, contoh kereta. Okay, kereta that is moving in a roundabout. Okay, so contoh awak ada kereta. Contohlah ni kereta. Okay, anggaplah ni kereta. Moving in a roundabout. Okay, so you rasa force apa yang membolehkan kereta tersebut bergerak dalam bulatan? Rasa-rasanya? Friction. Yes, friction di antara tayar dan juga permukaan lantai, permukaan road tu kan. So kalau tak ada friction, kereta awak ni akan tergelincir ke mana-mana. So maksudnya it's not able to move in the circular motion. So maksudnya dekat sini, you punya friction akan this direction lah. Okay, so friction you tu lah bersamaan dengan centripetal force. Itu yang dimaksudkan kat situ lah. Any forces yang kita dah belajar sebelum ni yang membolehkan objek, satu-satu objek tu bergerak dalam circular path, itu adalah kita panggil centripetal force dia. Okay, alright, so that is the concept lah. Ni antara contoh. Okay, so contoh first kita ada gambar kereta. Okay, so dari segi equation, summation of FC, okay, sorry, dia tak ada summation kat sini. Okay, FC is equal to MAC. Okay, tadi kita ada contoh lah, saya nampakkan track ni, contoh bulatan lah kan, kereta ni bergerak dalam keadaan bulatan macam ni. Okay, so awak rasa direction of dia punya acceleration ke mana? AC tu. It always, apa tadi saya cakap, AC direction dia ke mana? Always pointing towards apa? Tengah. Yes, toward the center, right? Point. So maksudnya ini adalah, yes, ini adalah direction of acceleration. Okay, so sama macam linear motion. Kalau linear motion, tadi kita ada objek kan? Okay, objek tu bergerak ke kanan. Okay, kita guna summation of F is equal to MA. So contoh tadi ada tension, kita ada friction. Okay, so maksudnya force yang sama direction dengan motion tu, kita akan ada positive sign kan? So maksudnya ini direction T sama dengan direction of motion kita. So maksudnya T minus F is equal to MA. Okay, so sama juga macam ni. So kalau kita nampak direction of acceleration kita is always pointing towards the center. So friction kita pun sama direction dengan acceleration. So maksudnya friction kita ni akan ada positive sign. Okay, so maksudnya equation dia akan jadi friction is equal to MAC. Lepas tu lagi dia akan jadi mv square over r lah. Macam tu. Okay, equation dia. So itu yang dimaksudkan dengan centripetal force. So centripetal force awak adalah bersamaan dengan friction. Itulah yang dimaksudkan. Okay. So contohlah, andai kata dekat sini ada lagi satu force, whatever force lah kan. Contoh. Okay. Lepas ada external force contohnya. Okay. So maksudnya equation awak nanti dia akan jadi, rasanya dia akan jadi apa? Friction minus F ataupun F minus friction. Rasanya. Anyone? Friction minus. Yes, excellent. Sebab apa? Sebab friction kita sama kan direction dengan acceleration. So maksudnya friction minus external force. So nanti soalan tu mungkin dia akan minta apa-apalah. Dia macam lebih kurang je soalan dengan linear motion. So mungkin dia akan minta friction tu berapa. Mungkin dia akan minta berapa velocity. Macam tu. Tapi nanti dia akan ada step-step dia lah. Okay. So ini hanya-hanya konsep lah. So step semua awak akan apply dekat tutorial. Okay. So lepas tu gambar yang kedua, kita ada swinging a ball at the end of the string. Okay, so ni gambar ni lebih kurang macam yang saya lukis tadi. Okay, so centripetal force that is provided by the force of the tension. So maksudnya direction of acceleration kita akan ke sini. Okay, ni adalah direction of centripetal acceleration. So force apa yang membolehkan objek ni bergerak dalam satu bulatan adalah ni, tension dia kan. Okay, so tension dia ke situ. Okay, so maksudnya summation of, FC, centripetal force is equal to mass darab centripetal acceleration. So now our centripetal force is equal to tension. So
So sama je mv square over r. So this is our equation lah based on situation ini. Okay. So lepas tu maksudnya centripetal force kita adalah tension. Nah, macam tu. Okay. Yang tadi tu centripetal force kita adalah combination di antara friction dan external force. Kalau ada external force kat sini lah. Okay. Alright. So lepas tu kita ada situation di mana bumi mengelilingi matahari. Okay. So force yang membuatkan bumi ini mampu mengelilingi matahari pada constant distance. Okay. Maksudnya bumi ni kita kelilingi matahari dalam distance yang sama saja. Okay, tak ada sekejap dekat sini, sekejap dekat sini, sekejap dekat sini, tak ada bumi tu. Okay, bumi tu sentiasa sama je radius dia daripada sun. Okay, force yang menyebabkan pergerakan tersebut boleh berlaku adalah due to the gravity from the sun. Okay, so maksudnya FC is equal to MAC. Okay, so centripetal force kita adalah force gravity due from the sun is equal to MAC. Macam tu lah. So maksudnya centripetal force kita adalah sekarang ni gravitational force from the sun. So centripetal tu dia boleh jadi macam-macam force lah yang membolehkan awak bergerak dalam satu bulatan. So nanti equation dia akan jadi mv square over r fg. So mungkin nanti dia akan minta lah apakah value gravity of the sun. So you boleh dah cari mv square over r. Macam tu jawapan dia. Okay. So lepas tu, okay, yang ini special case. Okay. So going through a loop on a roller coaster. Okay, so maksudnya the force is provided by the normal force. Okay, yang ini awak kena analyse the system location by location. Contoh kat sini awak berada di top. Dekat sini awak berada di bottom. Okay, so kita analyse top dulu. Okay, so lepas tu kita kena draw free body diagram. So apa yang awak tahu sekarang ni, dia punya direction of acceleration lah kan. Okay, so contoh yang ini. Di sini. Okay, so contoh kat sini lah. Okay, direction of acceleration dia pun ke sini. Okay, ini direction of acceleration ke bawah. Okay, so untuk apa tu, untuk objek yang berada di atas. Okay, saya pandang yang tu. Okay, untuk objek yang berada di atas, awak kena draw dia punya free body diagram. So, awak rasa weight kita ke mana? Ke atas ke? Ke bawah? Bawah. Bawah lah kan? Weight sentiasa ke bawah kan? Okay, so maksudnya draw free body diagram dekat atas ni weight ke bawah. Lepas tu normal force awak rasa kita ke mana? Atas ke bawah? Atas. Ya ke? Tapi kepala kita kat bawah sekarang ni. Bawah. Normal force kita ikut direction kepala kita. Okay, so maksudnya dia ke bawah normal force. Okay, so therefore, can I ask you what is your centripetal force sekarang ni? Rasanya it consists of force apa? Centripetal force kita. Weight dengan normal force. Excellent. Okay. Weight dengan normal force. Okay. Sebab apa? Sebab kedua-duanya di dalam direction yang sama dengan kita punya direction acceleration. Okay. So maksudnya centripetal force kita adalah, so ni weight ni normal. Okay. So dia adalah weight plus normal is equal to mv square over r. So that is the equation at the top. Okay. So now we are moving to yang dekat bawah tu, bottom. Okay, so nanti dalam soalan you kena aware lah. Soalan tu nak situasinya dekat mana. Okay, so FC is equal to MAC. Okay, so sekarang ni free body diagram kita dekat bawah. First kita ada weight ke bawah. And then we have normal ke atas. Sebab kepala kita ke atas kan. Okay, so sekarang ni centripetal acceleration kita, centripetal force kita apa? N minus V. Yes, excellent. Sebab normal force tu sama direction dengan acceleration. So normal force tu akan ada positive sign. So normal minus weight is equal to mv square over r. So itulah equation dia. Okay. So contohlah, soalan minta you. Which reaction force that has a maximum value? Ataupun which normal force that has the maximum value? Okay, so maksudnya awak kena analyse normal force. So you kena rearrange. So normal force kat sini. So mv square minus r, minus w. Okay, yang ini dia akan jadi normal force is equal to mv square plus weight. Okay, so you rasa daripada equation yang kita dah susun ni, ni equation pertama, ni equation kedua, normal force yang mana yang akan ada value lagi besar? Equation dua. Yes, equation dua. So maksudnya dekat sini, you punya reaction force ataupun normal force. Normal force dengan reaction force sama eh. Reaction force maximum. Ini adalah keyword dia lah. So contoh kalau soalan minta which a location that has a maximum reaction force. So maksudnya you kena
analyze situation yang ada, maximum number of n tu lah. Okay, so kalau sebab dekat sini kita tolak, so nanti normal force kita akan jadi lagi kecil. Dekat sini kita tambah, so normal force kita akan jadi lagi besar lah. So dekat situ dia akan jadi maximum. So dekat sini dia akan jadi minimum normal force. Okay, so maksudnya dari segi force tu kurang sikit lah dekat bahagian top. Okay, dari segi bottom dia akan ada maximum normal force. Macam tu. Okay, so last kali ni, ni jarang-jarang keluar tapi awak kena tahu juga. Okay, ini adalah fighter jet. Okay, contohlah kalau awak ada siapa-siapalah, ayah ke abang ke yang bawa fighter jet kan. Okay, bila diorang nak buat lencongan ke apa, diorang mesti kena sengitkan diorang punya kapal terbang. Okay, sebab apa? Sebab kalau tak nanti, diorang tak ada force yang boleh jadikan sama direction dengan AC. So, nampak tak? Kalau dia straight macam ni, kita hanya ada total lift, force ke atas dan wake sahaja. Force yang sama direction dengan AC tak ada. So maksudnya dia tak boleh nak buat circular motion. Okay. So sebab tu dia kena sengitkan sikit kapal terbang tu supaya dia ada force in terms of sama direction dengan AC lah. Okay. So contoh dia bergerak macam ni kan. Circle macam ni. Okay. So direction force dia yang sama dengan direction of AC. So AC dekat sini. Okay. So direction force yang akan sama dengan direction AC adalah lift in, ataupun lift force. Okay. Lift force ni awak lift force ni dia macam reaction force lah, tapi untuk kapal terbang. Okay, dia just nama saja, tapi dia punya konsep sama macam normal force. Okay, so dia adalah lift but in X component lah. So maksudnya you kena resolvekan ni. Barulah dia ada force yang sama direction dengan C. So bila dia ada direction force yang sama dengan C, barulah dia boleh berputar ataupun dia boleh bergerak di dalam circular path. Okay, so kalau dia straight je macam situation A, dia tak akan mampu untuk bergerak di dalam satu putaran. Okay, so dia kena sengitkan sikit supaya ada satu force baru wujud, iaitu horizontal component of lift force yang tadi yang atas ni. Bila dia sengit, dia akan ada S component lah untuk that part. Okay, so nanti dia akan ada force yang sama direction dengan centripetal acceleration. So bila ada force yang sama dengan centripetal acceleration, so maksudnya barulah dia boleh membuat satu putaran ataupun satu circular motion. Okay, so that is the idea of ni lah, centripetal acceleration dan juga centripetal force. They need each other. So kalau tak ada force yang sama direction dengan centripetal acceleration, so maksudnya tak boleh lah dia nak buat circular motion. Macam tu. Okay. Alright, any question tak? Ada apa-apa yang tak jelas ke? Sekejap, saya cuba tengok soalan tutorial sikit. Kalau sempat lah. Mana yang senang eh? Okay, so kita ada satu soalan, contoh soalan 9. Contoh yang ni lah, yang ni saya draw free body diagram contoh eh. Tadi kan kita ada kepala ke bawah kan, soalan 9. Mana soalan 9? Ni, tadi kita ada kita punya free body diagram, weight ke bawah, lepas tu kita ada normal force ke bawah. Okay, so maksudnya summation of FC is equal to MAC. Okay, so kita akan jadi weight tambah normal is equal to MAC. Okay, lepas tu yang dekat bawah tadi kita ada normal weight. Okay, so maksudnya FC yang ini top, yang ini bottom. Sama saja konsep dia, is equal to MAC. Okay, so nanti yang bawah tu dia akan jadi, ni adalah normal, ni adalah weight. Okay, so dia akan jadi normal minus weight is equal to MAC. Okay, so itu untuk situation macam ni. Okay, tapi untuk situation Ferris wheel, ni adalah situation Ferris wheel eh. Okay, so kalau nampak orang dekat atas tu, kepala dia dekat atas, rasanya free body diagram dia macam mana? Apa yang dekat atas, apa yang dekat bawah? Siapa dapat tengok? Siapa dapat nampak? Anyone? Weight dekat bawah. Yes, good. Normal force dekat atas. Okay, excellent. Okay, so maksudnya dia dah lain lah kan. So maksudnya FC tadi dekat top, okay, is equal to MAC. So FC kita sekarang, direction of acceleration kita ke bawah, ke to, always toward the center. So apa minus apa rasanya? Apa minus apa? Weight minus N ke N minus weight? Weight minus N. Excellent. Okay, sebab weight kita sama direction dengan acceleration. So itu akan ada positive value lah. So weight minus N is equal to MAC. That is the idea lah. Okay. Okay, lagi apa lagi? So contoh kalau kat bawah, you apply macam tu orang ni kat bawah kan. So
So dia akan ada weight, lepas tu dia akan ada normal. Okay, so equation dia sama saja dengan kat top tadi. Okay. FC is equal to MAC. Okay, so maksudnya normal, sebab normal sama direction dengan acceleration kan sekarang. Okay, acceleration is pointing toward the center. So normal minus weight is equal to MAC. So mungkin nanti you boleh jadikan ini equation pertama, ini equation kedua. So mungkin dia akan minta lah apa-apa. Dia nak cari weight ke, dia nak cari normal ke. Macam tu. Okay. Okay. Lagi situasi macam macam ni. Ni macam mana eh? Weight. Okay. Okay, so yang ini. Okay lah, situation lah. Okay. So kita ada point A, B, C. Okay, so contoh ni saya buat konsep saja eh. Saya tak buat calculation. Sebab calculation awak akan go through dekat tutorial. So at point A. Okay. FC is equal to MAC. Okay, so kita tengok kat point A. So first, okay. Objek kuning tu is connected ataupun is tied with elastic, inelastic string. So maksudnya dia ada tension lah. Okay. So dekat point A, so ada tension dekat bawah. T. Lepas tu ada apa lagi? Force apa lagi kalau kita kat sini? A. Force apa lagi rasanya? Mass. Okay, excellent. Weight. Okay. So lepas tu kita tak ada apa-apa dah kan. Tak ada friction, tak ada normal, tak ada external force semua. Okay, so settle. So maksudnya dekat situ nanti, at point A, okay, kita akan ada tension. Okay, tambah weight is equal to mv square over r. Okay, ingat direction of acceleration kita sentiasa ke tengah. Okay, yang ini pun kat sini. Yang ini pun kat sini acceleration kita. Okay, so itu adalah equation untuk part pertama. Ini equation pertama. So contoh at point B pula. Okay, at point B kita draw free body diagram kita. First kita ada weight. Okay, lepas tu kita ada tension kat sini. Okay. So sekarang centripetal force kita apa dia? Untuk point B. Tension. Yes, tension only, right? Okay, so maksudnya FC is equal to MAC. Okay, so T is equal to MV square over R. Macam itulah. So ini akan jadi equation number 2. Okay, so contoh kalau soalan minta you cari tension, so you bolehlah terus guna equation number 2 kalau you dah ada mass, you dah ada velocity, you dah ada R. Okay, so at point C pula, last. Okay, so contoh at point C, kita ada weight ke bawah, kita ada tension ke atas. Okay, so FC is equal to MAC. So apa minus apa? Tension minus weight. Excellent. Okay, so tension minus weight is equal to MV square over R. Okay, so itu apabila awak punya circular path macam tu lah. Okay. Alright, so I think that's all. Okay, part centripetal ni. Okay, yang lain semua awak akan go through dengan lecturer tutorial lah untuk lebih mendalam. Okay, so itu adalah konsep equation yang awak boleh derive. Okay, alright, so any question? Okay ke semua? Okay. Okay, good. Alright, so I think that's all for today. Okay, thank you very much. Thank you for your time. Okay, so that's all. So thank you very much. Bye. Assalamualaikum. Thank you, Miss. Thank you, Miss.